Sebelum kita mulakan, sila tekan butang like dan komen video ini, tekan juga butang subscribe untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Salam sejahtera Malaysia, terima kasih kerana terus bersama-sama di dalam channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga berikan komen anda untuk penerbaikan pada video-video yang akan datang daripada channel ini. Terima kasih, kita jumpa lagi. Petang, kita teruskan berita terkini dipetik daripada Malaysia Kini bertajuk Najib persoal gedung perabot kedai emas dibuka semasa PKP. Bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak telah mempersoalkan mengapa dan bagaimana gedung perabot pula dibenarkan beroperasi semasa tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP dilaksanakan di 6 buah negeri dan wilayah persekutuan di seluruh Malaysia. Dalam hantarannya di Facebook beliau, Najib telah mempersoalkan apakah jualan perabot termasuk dalam perkhidmatan yang perlu, iaitu essential service. Kenapa semua gedung IKEA seluruh negara dibenarkan terus beroperasi dalam PKP ini? Malah kanak-kanak dan wanita emas dibenarkan berkunjung walaupun tidak digalakkan. Adakah penjualan perabot termasuk dalam perkhidmatan perlu essential service? Tapi ramai peniaga kecil lain pula tidak dibenarkan berniaga pula, katanya. Najib turut berkata bahawa kerajaan perlu untuk berlaku adil kepada semua pihak ketika peniaga kecil dalam sektor tertentu tidak dibenarkan beroperasi semasa tempoh PKP yang dijadualkan berakhir pada 26 Januari ini. Kita mesti adil pada semua. Biarlah PKP 2.0 fasa pertama untuk 2 minggu ini lebih tegas agar ia dapat mencapai matlamat dan tidak perlu dilanjutkan berulang kali, katanya lagi. Sekian berita, kita teruskan berita terkini pada masa akan datang. Selamat petang Malaysia, bye-bye.